Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey. Hai hai semua kawan-kawan saya. Okey. Petang ni tadi kita kemas-kemas, sebab tu kita jumpa bekas freezer maid eh. Alright. So, kalau nak tahu apa dia bekas freezer maid ni eh. Okey, Tupperware ada satu bekas eh. Yang kita panggil freezer maid eh. Dia punya jenis dia. Di mana, apa bezanya bekas freezer maid ni? Okey, mula saya nak ceritalah apa freezer maid ni eh. Freezer maid ni memang bekas yang dikhaskan untuk masuk ke dalam peti beku eh. Peti ais, peti beku tu. Okey. Dia punya design memang kita nampak ni, ini macam macam dia ada grey sikit, orang kata macam dia tak nampak dalam, tapi dia ada satu permukaan yang mana kita boleh tahu apa dia punya isi yang kita letak kat dalam tu eh. Okey, keistimewaan freezer maid adalah tengok dia punya material eh, very flexible. Okey, penutup dia pun sama. Memang sangat-sangat fleksibel. Kenapa bekas freezer maid ni fleksibel eh? Dan dikhaskan untuk untuk letak dalam peti beku eh? Okey, perasan tak kalau kita selalu bila letak ayam ke, udang, ikan, daging semua. Okey, kalau kita nak keluarkan daripada, bila lepas kita keluarkan dari peti ais tu, kan dia melekat. Dia melekat dekat dinding dalam bekas ni. Okay, so freezer maid ni dia design bila kita nak keluarkan dia, selalunya kita nak kena rendam apa nama, kena rendam dengan air dulu, nak kasi longkah dia kan, lepas tu boleh keluarkan kan. Tapi freezer maid ni tak eh. Okay, bila kita nak keluarkan, kita boleh terus tonggeng je macam ni, lepas tu kita terus kepak aje. Eh, kita kepakkan dia macam ni. Orang kata kepak lah eh, kita Melaka. Kita boleh kuikkan dia, orang kata boleh tarik dia macam ni. Pak, dia boleh jatuh seketul macam tu eh. Dia boleh jatuh seketul macam tu. Dan lepas tu, ayam ke, ikan ke, daging ke, bolehlah kita nak defrostkan ke dalam bekas, nak defrost dalam microwave, ataupun kita nak rendam dalam sinki macam biasa, ataupun macam saya, kalau setakat ayam tu kadang-kadang, ataupun nugget, saya dah terus bekukan. Bila dapat beku tu, saya boleh masuk dalam air fryer terus. Beku-beku tu, dia seketul-seketulnya tu, saya masuk dalam air fryer, siap masak 20 minit eh. Okey, tu satu. Yang keduanya, freezer maid ni seperti yang semua ambil maklum eh. Dia, perasan tak kadang-kadang bila kita simpan ayam, daging, dia banyak sangat frosty dalam tu. Kata iceberg muncul dalam tu kan. Okey, yang bagusnya freezer maid ni, dia yang ais tu dia kurang. Yang orang kata iceberg dalam bekas tu dia kurang. Lepas tu orang kata ayam, ikan kita lebih segar lagi. Lebih orang kata, dan dia boleh tahan lebih lama. Okey, saya ada pengalaman sendiri eh. Memang saya menggunakan freezer maid ni dekat rumah saya. Saya ada satu freezer chiller yang besar tu, dan saya memang jenis tak suka ke pasar. Saya beli bawang dapur memang sebulan sekali je, kadang-kadang dua bulan sekali pun ada. Saya pernah simpan ayam dalam sebulan lebih dalam bekas freezer maid ni eh. Sebulan lebih dan ayam masih tidak berbau dan segar macam biasa. Okey, itu keistimewaan freezer maid ni lah. Ini memang pengalaman saya sendiri. Okey, selain daripada tu, saya ni memang kebanyakan saya guna bekas freezer maid dah dalam peti ais saya. Kadang-kadang orang kata ala kat bawah tu orang kata dekat bahagian yang sejuk belah bawah tu eh, bukan bahagian beku tu, dah sejuk belah bawah tu. Okey, saya pun guna juga freezer maid ni. Saya pun still guna juga freezer maid. Kadang saya dah telur masin, saya suka rebus banyak-banyak. Lepas tu saya simpan dalam freezer maid pun ada juga. Saya letak buah-buah dekat bawah tu pun, saya letak dalam freezer maid pun ada juga eh. Kegunaan dia memang pelbagai eh. Okey, dekat sini okey, cukup perkongsian kita berkenaan kebagusannya freezer maid ni. Okey, dekat sini Maria, seperti semua tahu, Maria ada bekas-bekas yang bukan normal size eh. Okey, seperti kita tengok dalam katalog ni,
Okey, ini kita ada beberapa set freezer mag yang memang normal item lah eh. Kita ada 650 saiz, 650 mm saiz. Harga dia 4 biji RM92.40. Wow, wow. Okey. Okey, nanti kita cerita harga eh. Okey, lepas tu dia ada lagi 1.5 eh kat sini. 1.5 kalau sini harga dia berapa? RM66 2 biji eh. Okey, yang ini kalau siapa yang kat rumah tu baru nak berjinak-jinak eh, boleh lah ambil my first freezer mag set ni eh. Okey, berapa dia? Ada harga RM99.90 ni eh, harga katalog kat sini. Kalau nak dengan saya boleh PM set ni. Saya ada. Kalau nak kita boleh bagi special price eh kat sini. Okey. Dalam ni dia ada bekas apa tau? Dia ada satu bekas 250 mm yang rendah ni. Okey, dan dan orang kata satu bekas 650 mm eh yang macam ni, dan orang kata satu small lagi 1 liter. Satu liter yang ni 650, yang ini 1 liter eh. Dan yang ini bekas kecil ni 290 mm eh. Okey, dan kalau siapa memang pengguna tegar eh, macam saya, kita memang selalu guna set ni lah, Prism Essential ni eh. Okey, dalam ni kita ada satu large 3 liter yang ini. Okey, dalam yang lepas tu dah ada medium eh, 1.5 liter eh. Okey, 1.5 liter, dia ada 2. Okey, lepas tu dia ada satu medium 2.3 liter, 550 ada satu, dan 2 biji 650 eh, 650. Okey, yang ni harga dia 225. Okey, wow, wow. Okey, so tapi yang kat sini saya ada ready stock eh. Okey, seperti semua tahu, kedai tak banyak sangat buka. The stock pun banyak dah tak ada kat kedai tu. So, kita ada ready stock order hari ni. Besok saya post, insyaAllah sampai satu hari eh. Ha, tadi kita nampak tadi dalam katalog ada saiz 3 liter eh. Dekat sini saya ada 3.3 liter eh. Kalau boleh nampak kat situ. Okey, 3.3 liter. Ha, dekat sini dia tulis eh. 3.3, nampak, nampak tak kat bayang tu eh. 3.3 liter. Ha, okey. Bekas ni memang sangat besar, nampak tak? Ha, sebab ukuran dia lebih kurang. Wah, lagi besar daripada tapak tangan saya lah eh. Ah, dia besar. Dia jenis lepek macam ni dan dia besar, dia lebar eh. Okey, ini memang kita ada ready stock. Kalau nak ni saya tunjuk satu je lah eh. Tapi kalau nak banyak sebenarnya saya ada lagi. Ah, dia cuma beza dia mungkin penutup je lah. Ada warna-warna lain lah. Tapi kalau dengan saya sekarang ni saya tunjuk warna purple eh. Okey, dia memang besar. Nampak tak? Dia lepek macam ni eh. Okey, yang dalam ni orang kata kalau kita lah beli, bukan beli udang lah eh. Kalau kita beli udang galah, ketam. Ha, macam rumah saya memang ada chiller eh. So kita meletak macam ni. Ikan bawal kan. Eh. Kalau saya susun lah ikan. Saya suka ikan bawal banyak kan. Besar-besar macam tu kan. Lepas tu kita susun ataupun siakap eh. Anak saya kalau makan siakap tu memang saya letak satu bekas ni senang. Ha, letak dalam satu bekas ni senang. Kita boleh letak semuanya. Okay. Ha, kalau kata eh saya nak potong tepikai. Guna bekas ni pun boleh juga. Guna bekas ni pun boleh juga letak tembikai. Letak kalau bawah tu jangan letak tempat beku. Sekarang jadi air batu pula tembikai kita kan. Okey, kita gunakan ni pun boleh simpan juga. Saya memang cakap betul, rumah saya snowflake pun saya ada juga untuk kat bawah. Dekat apa freezer pun saya guna juga eh. Saya guna je bekas kita. Rumah kita suka hati kita lah kan. Okey, yang ini ada satu. Nak tahu harga dia berapa? Okey, macam kita tahu tadi kalau nak beli ni dia memang tak jual saja eh. Bekas 3 liter ni, kalau kita tengok dalam katalog ni, okay, dia tak ada jual dia semata-mata. Kalau nak beli dia, kena beli yang set bernilai RM225. Adalah bambang-bambang yang lain eh. Nak beli yang ni pun boleh juga. Tak ada masalah. Tapi macam ada orang kadang, eh saya tak nak pakai bekas-bekas lain. Saya nak bekas besar je. Saya suka bekas besar je. Kalau bekas besar, ha ini dia. Okay, yang ini eh. Harga dia. Ha, percaya tak harga berapa? Kita dah bagi diskaun eh. Kalau tak saya nak jual ni RM50 eh harga dia. RM50 eh. Tapi kalau siapa nak beli, saya bagi diskaun terus. Macam siapa yang tahulah, Maria memang akan bagi diskaun je terus. Malah nak cerita. Kita bagi RM45 sahaja. Bekas besar ni RM45 sahaja. Ha, nampak tak? Kalau tadi kalau nak beli set yang besar tu 200 lebih baru dapat guna dia yang besar ni.
Ini RM45 beli dia saja eh. RM45 sahaja. Kalau tak biasa saya jual dia RM50. Ah, RM50 orang ambil. Besar-besar. Dia senang nak guna macam-macam pelbagai gunaan. Okey, letak kek, ada letak puding lah. Macam-macam benda lah eh. Orang kita kalau masak macam-macam benda lah. Letak, boleh letak dalam ni eh. Ah, dia boleh sejuk dan beku eh. Okey, itu satu. Okey. Siap kat sini. Satu. Kalau nak RM45 eh. Okey, saya letak dekat tepi dinding ni ha. Okey. Macam tadi, siapa perasan kita ada prism made small eh? Berapa untuk 650 ml eh? Berapa harga dia? RM92.40 eh. Okey. Dekat sini, ha inilah dia besar bekas tu. Rumah saya memang guna juga bekas ni. Bukan apa, kadang-kadang saya letak udang untuk satu portion masak. Okey. Dia 700 ml. Yang dah letak katalog tadi 650, tengok harga dia 650 ml. Harga dia RM92.40. Saya ada ni 700 ml belakang ditulis eh. Okey, macam ni saya memang sangat banyak gunalah untuk satu portion. Kadang-kadang saya letak daging, orang kata untuk sekali masak. Daging kan kadang kita beli berkilo-kilo kan. Macam saya cakap, saya suka belanja shopping sebulan ke dua bulan sekali eh. Bagus saya memang tak suka pergi pasar eh. Okey, saya letak daging. Daging bayangkan saya boleh simpan sebulan daging dalam bekas ni kenapa? Okey, bila kita guna bekas kecil-kecil ni untuk satu portion, perasan tak kita hanya akan, kadang kita nak masak tak banyak, jadi kita tak letak dalam bekas besar-besar eh. Jadi kita hanya ambil bekas, keluarkan bekas yang kita nak guna sahaja. Bekas yang kita nak guna saja. Maksudnya portion yang kita nak saja kita ambil, keluarkan dan kita cairkan. Bayangkanlah kalau kita beli daging yang sebanyak-banyak macam tu kan, bekas yang besar-besarnya tu kita nak guna secukup je. Okey, yang lain terpaksa dicairkan juga berkali-kali. Yang itu sebabnya kenapa daging tak boleh tahan lama eh. Another reason. Okey, kalau ini sekarang saya ready stock. Okey, kalau nak sebiji ni berapa? Macam tadi kita tengok 650 ml RM92.40 eh. Okey, RM92.40 eh. Kalau kita bahagi 4 dah berapa harga dia? RM23.10 eh. RM23.10 sebiji je eh. RM23.10 eh. Okey, dekat sini saya nak bagi tahu RM23. Rasa-rasa nak jual berapa? Saya jual hanya RM20 sahaja. Satu biji ni RM20 sahaja. RM20 sahaja. Nampak diskaun RM3.10 kat situ. Itu kalau beli sebiji. Alang buat apalah nak beli sebiji. Okey. Buat apa nak beli sebiji? Okey, belilah 4 biji. Boleh letak daging, ayam satu portion, ikan kembung, ikan selar satu portion ke, satu portion lagi letak tulang daging. Nampak tak kat situ kita susun dia bertingkat-tingkat. Okey. Berapa harga dia? Kalau nak 4 ni confirm saya akan bagi diskaun lagi eh. Sebiji ni tadi saya dah bagi diskaun berapa? RM20 eh sebiji. RM20 saja saya bagi eh. Kalau beli 4, kalau 4 apa RM80 kan? Saya akan bagi lebih murah daripada RM80 itulah kalau beli 4. Kalau saya kata RM80 pun dia still murah daripada harga dia ni kat sini eh. Berapa harga dia ni? RM92.40. Nampak? Bagi RM80 dah diskaun RM12.40. Saya akan bagi lagi diskaun lagi kalau beli eh. 4 memang confirm saya bagi diskaun lebih murah daripada RM80 eh. Itu janji kita. Siapa dah pernah beli dengan saya tahulah. Saya ni akan bagi diskaun kau-kaunya. Alright. Okay. Lagi satu. Ini limited eh. Ini limited size eh. Limited edition. Nampak tak? Dia bekas macam bentuk panjang. Naik ke atas ni eh. Dia panjang. Nampak? Dia tirus. Dia nampak pinik. Dia naik macam tu eh. Macam bentuk trapezium sikit eh. Okay. Alright. Yang ini. Dia punya. Dia punya size dia. Kalau boleh nampak. 1.2 liter.
1.2 liter ya, besar ya ni. 1.2 liter. Okey, seperti yang macam tadi saya tunjuk, jom kita tengok balik dalam katalog kita ni, ada nampak ke saiz 1.2 liter? Tak ada. Tak ada. Yang ini paling besar, yang mahal kita beli ni pun 1.2 liter, tak ada. Ya, memang tak ada 1.2 liter. Okey. So kat sini, nah ini macam untuk orang yang keluarga 5 orang, 6 orang kan, 8 orang sekali masak udang. Hey, sedapnya kalau makan udang, masak lemak, udang sambal ke apa ke kan, masak petai pula. Ah, ini memang cukup untuk satu kali, bukan satu kali makan. Satu kali masak. Ah, untuk pagi sampai petang ke, sampai malam ke, semua boleh eh. Ah, okey. Berapa harga dia ni? 1.2 liter ni eh. Okey. Harga dia memang saya bagi terus diskaun dia. Harga dia sebenarnya RM28 eh. Saya kalau nak jual RM28 kalau nak beli sebiji ni eh. RM28. Selalunya kalau saya jual mewah sebenarnya RM30 pun ada juga saya jual eh. Ha, sebenarnya RM30. Kalau dalam ni siapa nak beli, saya bagi harga dia RM28. Okey, RM28. Tapi ha, saya memang ada ni 4 biji eh. 4 biji. Ha, nampak saya susun bertingkat-tingkat kat sini. 4 biji ni kalau siapa nak beli, okey, siapa nak beli harga dia, okey, dah kalau saya jual kat luar RM30. Kalau orang nak sebiji, harga dia saya jual ni RM28. Tapi kalau ambil 4 biji ni terus saya secure 100. 100. Tapi saya akan bagi ambil 4 biji ni, memang dalam ni saya sebut 100. Tapi kalau betul nak, saya akan bagi diskaun lagi. Kalau nak campur-campur-campur pun, ada diskaun juga lagi eh. Boleh bagi tahu saya. RM80. Besar ni. 1.2 liter. Besar. Memang besar. Nampak tak? Besar dalam dia. Memang betul besar. Tak jumpa kat kedai. Pergi kedai sekarang nak cek. Saya nak cek bekas 1.2 liter ada tak? Confirm tak ada. Eh, confirm tak ada. Ini memang limited edition punya set eh. Okey, 4 biji tadi saya cakap 100 eh, sebiji. Kalau ni dalam ni nak, kalau kat luar saya jual RM30. Orang beli eh. Saya cakap betul apa saya sebesar. Saya kalau kat dalam ni siapa nak saya bagi RM28. Tapi kalau ambil 4 dah jadi saya tolak 100. Kalau 100 biji jadi berapa? 25 aje. 25 aje. Okey. Alright. Itu 1.2 liter. Ada lagi. Alah 1.2 liter tu best juga. Tapi kalau boleh saya nak pasang-pasang lah. Saya nak cari yang kecil sikit ada. Ada. Siapa kata tak ada? Ha, nampak macam serupa tapi tak sama. Ini kecil sikit eh. Yang ini 990 ml eh. 990 ml eh. Ah, boleh nampak tak 990 ml eh. Ah, kamera ni tak apa nak zoom lah eh. Okey, 990 ml. Okey, dia nampak beza tak banyak lah. Dia sikit je tapi nampak tak dia punya nampak lebar dia. Ha, ni saya susun nampak. Nampak kan yang belah ni 1.2 liter besar sikit, lebar sikit. Nampak dia boleh naik besar sikit semua eh. Kalau nak tahu dia punya penutup nampak. Ha, ni atas 1.2 liter. Yang bawah ni 900 ml eh. Ha, kecil sikit lah orang kata. Ha, macam saya cakap nak letak tulang. Ha, ini besar letak tulang. Ha, tak lagi nak raya haji. Tulang, daging. Sedap sekali masak mak macam tu. Okey, boleh letak untuk 1.2 liter. Okey, yang ini pun sama. Ada 4 biji juga. Okey. Ah, kalau yang ini saya nak jual berapa ya? Okey, yang ini saya bagi kalau sebiji orang tanya, berapa dia kurang sikit je. Dia kurang sikit je yang tu. Ni 900 ml. Saya jual RM25 saja sebiji ni eh. Ah, saya ada 4 biji juga. Saya boleh susun sebelah dia. Ha, nampak eh? Okey. Ah, boleh nampak kan kat sebelah dia tu? Okey, dia punya ni RM25 saja ya saya jual sebiji ni. Tapi kalau nak ambil 4, saya boleh jual murah lagi ya. 4 pun sama jugalah. Mungkin saya boleh jual dia bagi RM23 ke eh. Tengok macam mana. Tapi boleh PM kita, kita akan bagi harga lagi situ eh. Nampak tak? Nampak tak set freezer man Mary hari ni? Nampak kan? Kita ada 950 ml. Kita ada 3 liter punya saiz belakang ni yang besar ni. Ha.
Okey. Alah, kita nak campur-campur boleh ke? Boleh? PM je. Nak yang mana? Nak campur ni, campur ni, campur ni satu. Campur ni lagi satu. Boleh? Eh, bagi tahu. Bagi tahu aja. Ah, nak campur mana? Ataupun mungkin, alah besar sangatlah, banyak sangatlah kalau nak ambil itu satu jenis. Boleh tak campur dua, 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 dua? Boleh. Ah, ambil ni dua. Ah, ni ambil ni. Ni satu. Ambil ni dua. Ah, ambil ni lagi tiga. Campur lagi ha, jadi empat macam ni kan. Ha, macam ni. Kalau nak boleh PM, kita boleh bagi harga baiknya. Ah, dah confirm-confirm harga diskaun. Sebenarnya macam saya cakap lah eh. Kalau siapa yang selalu beli dengan saya, tahu dah. Saya ni memang saya akan bagi terus diskaun je. Saya akan terus bagi diskaun aja eh. Ah, memang tak payahlah nak tanya. Alah, nak bagi diskaun. Dah beli banyak-banyak, tak ada diskaun ke? Confirm diskaunnya. Tak payah tanyalah. Memang confirm bagi diskaun. Harga kasih saya sebenarnya Ramadan. Kejap lagi nak buka puasa dah petang kan? Okay. Alright. Tapi kalau siapa nak order yang macam ni. Yang ini kalau kat kedai rasa-rasa dah tak ada stok. Dengan saya ada stok banyak lagi eh. Ah, jangan tanyalah macam mana saya boleh dapat stok tu. Memang boleh dapat lah. Eh. Okey, ada apa-apa lagi nak tanya tak? Pasal berkenaan freezer mate ni pun boleh nanti PM saya. Okey, tahu kan nombor info saya. Nanti saya akan letakkan dekat situ. Dekat saya punya ni. Nanti saya kalau ni boleh tengok lagi video saya. Live saya ni sekejap je saya buat. Petang-petang ni lah sama-sama nak mengemas ni. Ha, terlanjur terampak freezer mate. Orang tanya, Maria nak freezer mate nak isi lah. Kan bulan puasa ni kan. Nak isi lauk tak lagi nak raya lah. Nak isi rendang apa semua lagi kan. Oh ya, nak satu. Nak semua pasal raya ni ha, kita ada one touch ha, bekas yang confirm kedap udara. Nampak kita tekan tengah dia ha, ambil tu memang kata one touch eh. Ha, ni yang ini kita ada saiz 1.25 liter. Ni contohlah saya bagi contoh. Sebenarnya banyak lagi eh. One touch ni. Okey ni saya bagi contoh sahaja ya. Sebagai contoh saja. Yalah, kita nak raya nak letak kepek. Eh, ada orang kata ada tahu bulan ni banyak ada baby kecil kan. Okey. Ini pengalaman saya, anak saya untuk Sherlock eh. Nestum budak tu kan, Sherlock tu untuk yang bekas kecil yang kotak kecil tu memang ngam-ngam boleh masuk dia. 600 gram eh. Boleh ngam-ngam masuk dalam bekas 1.25 liter. Ni saya share pengalaman eh. 1.25 liter ataupun Milo pun boleh juga eh. Kayaknya kalau dalam 500 ke 600 gram punya 500 lah. 500 gram eh. Yang Sherlock tu 600 gram kot tak salah eh. Memang ngam-ngam masuk saiz dalam ni eh. Untuk 1.25 liter. Ini confirm lah Milo tak keras. Siapa ada pengalaman Milo kadang sebulan dua bulan keras. Letaklah ni berbulan-bulan insya-Allah tak keras eh. Tapi kalau tak tempat lembap sejuk beku tu memang mungkin boleh jadi keras lah. Tu saya tak tahulah kan. Tapi kalau letak kat suhu biasa kat dapur tu insya-Allah tak keras. Macam saya ni dulu kan bila kita bekerja Milo tu tak apa nak selalu habis. Holik pun kadang beli berkeras juga kan. Dah boleh jadi macam gula-gula. Okey, letaklah dalam bekas one touch ni. Nak tahu dia one touch, nampak dia ada anak panah macam ni. Okey, alah akak dia lama tapi penutup dah hilang. Tak apa kak, kalau penutup hilang. Nampak nak tutup punya ketat. Okey, penutup hilang eh, boleh beli. Kita ada spare part. Spare part. Okey, lagi satu saya bagi tahu lah eh, kalau ada pengalaman eh untuk waranti eh. Kalau misalnya dia terbolos tengah-tengah perbuk, bolos kan, guna selalu. Okey. Boleh bawa kedai, insyaAllah dia ada lifetime warranty eh. Perlu tak ada lifetime warranty? Jangan tak tahu, suatu kita beli barang mahal. Barang mahal, sebab ada warranty dia. Warranty dia tu yang mahal. Okey, terkoyak sini pun boleh pergi kedai minta lifetime warranty dia eh. Tapi dengan syarat jangan kena gigit dia tikus lah. Tikus dah gigit kat situ, situ memang lah jadi koyak lah. Lepas tu nampak kesan gigitan tikus. Memang void lah warranty dia. Tak ada warranty. Semut gigit pun sama. Manusia gigit pun sama eh. Anak-anak jangan kasi gigit lah eh. Kesan gigit dia habis. Tapi tengah-tengah elok comel macam ni lah kan. Sakit calah-calah bala. Tiba-tiba bok, lopos. Yelah, sekat hari kita tekan. Lah, lama bolos lah tengah ni. Tak apa, itu cover eh. Lifetime warranty eh. Penutup dia bawah ni kalau krek. Lifetime warranty eh. Tapi tengoklah janganlah jatuh ke Jepang macam tu. Janganlah sengaja jatuhkan dia. Tapi lama-lama kalau guna-guna tu dia jadi macam retak 1000 ke semua. Nah, bawa lah ke kedai. InsyaAllah ada lifetime warranty eh. Okey, itu saja saya cerita. Kalau freezer mate ni pun sama juga eh. Selalu kan kita buka. Okey, kita nak buka ni kan. Kepek, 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 kepek. Lama siang. Tak terkoyak.
InsyaAllah dah ada, dia cover under lifetime warranty. Lifetime warranty, ya. Yeah. Dia cover under lifetime warranty, ya. Yeah. Terkoyak macam tu. Ha, sumpit sini, mana-mana. Lifetime warranty sama juga, ya. Yeah. Freezer mate, ya. Yeah. Kalau pecah, pap. Boleh, lifetime warranty, ya. Yeah. Tapi bukanlah sebab kecepung tengah-tengah beku, jatuhkan dia. Lepas tu, bolos kat sini. Ha, ini memang tak cover, ya. Yeah. Ni void, ya. Yeah. Ini bukan disebabkan... Ni bukan disebabkan semula jadi eh. Itu memang sendirilah yang cuai pergi jatuhkan dia. Siapa suruh? Siapa suruh beku-beku jatuhkan? Kaca pun pecah eh. Alright. Itu saja perkongsian kita petang ni. Kalau tertengok lagi kita punya ulangan video ni pun tengoklah live ni kan. Tak apa, saya akan sharekan juga dalam saya punya page Gift Tupperware. Dan juga dalam YouTube saya eh. Kalau nak cari YouTube saya, cari search dia. Hashtag Mary Tupperware. M-E-R-Y Tupperware eh. Cari di situ boleh nampak lah banyak video. Lepas habis PKP ni, insyaAllah kita akan start demo masak dekat stukis-stukis yang terpilih eh. Yang ada buat demo tu saya akan buat. So bolehlah tengok aksi-aksi dan skill-skill memasak kakak-kakak kita dengan menggunakan barang-barang Tupperware. Okay. Kalau ada apa-apa jangan lupa PM. Tahulah tak lagi nak gaya. Lepas tu kita dah nak start kerja. Barang-barang masak kita banyak kat rumah ni. Kalau ada pun sesengah yang dah start kerja tu, barang-barang masak banyak kat rumah, boleh PM. Yang Maria ada kebanyakan semua yang limited edition eh. 1.2 liter, 900 ml, 3 liter dan juga 700 ml eh. Okey, boleh PM. Okey. Selamat berbuka puasa semua. Assalamualaikum.